ask to be brought into the place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay. Peralatan camping. Tengok macam mana. Dia nama Unbot. Dia di sebelah sana tu. Tengok macam ni. Menarik tak menarik? Unbot. Okay, kedainya berada di Soundway Garden ni. Okay, assalamualaikum, selamat kembali ke my channel. Okay, hari ni kita akan berada di kedai Unbot. Kedai peralatan untuk camping. Okay, sama-sama saksikan apa yang menarik di sini. Okay, jangan lupa like dan subscribe. Yang budak tu pakai? Hmm, ini buat aku. Bawa ke? Ini susu. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I... Budaknya. Eh, seorang boleh ni. Seorang, tapi dia kecil. Dia ada satu tema kecil. Ini lah. Alat sipi. Lebih bok. Buat di pagar. Ini rawa ni. Lepo. Thank you.
Berapa orang boleh masuk ni? 3 orang dia. Bawa. Okay, ni kemah ni harga berkurang dalam RM3,499 dia untuk 2 ini 3 orang. Okay, harga dia RM200 lebih. Ini depan dia. RM259. Okay, yuk, depan ni yuk. Murah sikit satu lebih. Satu lebih. Dia ada kaki. Dia kaki lepak itu. RM150. Okay, dia ada lampu. Ini lagi mahal ni. Okay, dia ada yang kecil. Yang kecil dan yang besar. Okay, yang besar. Harga dia apa? RM269. Ini lah. RM300. Ini brand lain ni. Lemo. Harga dia RM300. Oh, ini yang akan beli pam. Pam sama je. Dia beli brand ni. Ni ada lagi, ada dua ni. Camping pot set. Harga apa tu? Oh, ini yang besar ni. Dekat dapur. Ini pun comel kat. Jepang ni kan? Iwatani. Cantik ni. Iwatani harga dia RM258. Oh, cantik lah. Iwatani. Oh, ini? Ini buat grey ni tu. Buat grey lah. Tapi kalau buat steamboat tak ada lah macam mana? Steamboat kena tukar biut lain. Steamboat kalau biut biasa je pakai dapur. Ni tukar kalau nak pasti timbuk, jangan buka ni.
weh. Ini boleh buka weh. Ini ada satu lagi dapur, goreng. Ini iwatani, depend tak? Ini buka, ini boleh buat untuk steamboat. Oh, apa yang ni comel lah, slim. Okay, kita pergi seterusnya. Memang ringan, harga pun boleh tahan. RM159. Oh, tapi memang tahan lah, cantik. Dia ringan je. Tak pasti material apa ni. Ringan sangat. Oh, patut pun. Titanium. Material titanium. Haa, batu pun mahal. Oh, baloi. RM159, ada teko, teko. Oh, cantik teko dia. Teko dia ni. Haa, dia punya mangkuk pun harga boleh tahan. Oh, RM79. Ni sempoi. Dia ada satu lagi teko. Ni tak ada ni. Harga belakang RM169. Sempoi ya. Oh, memang menarik. Lampu kan. Oh, lampu tu. Dia ada satu lampu yang menarik kat lampu tu. Brand dia, oh memang brand ni Banos. Harga RM169. Kecil ni pun berapa? Kecil pun 100 lebih. Kecil ni pun 100 lebih. Oh, ni kecil ke? Ni lipat. Tak nampak ni. Selutik kan? Eh, ni kerusi apa? Oh, meja. Ni boleh beli juga ni satu ni nanti kalau sekali mana kan, dia boleh tidur kan ni. Kerusi. Ya, ya. Kerusi ni. Pek dia tu. Cuma pek tu. Binatang tu. Kecil lah ni. Anjir tak ada kan? Ni banyak kemas ni. Ketilam tu. Yang kecil. Single. Dapur tadi tu. Dari dua dapur. Brand Mitra Hat juga. Harga dia RM409. Kecil macam ni. Comel, plate.
Hmm? Ada tangan, ada tu. Tapi macam tak tahan. Lembut je. Beli barang boleh buat dia. Okey, tadi kita berada di kedai angkot ni, Belang-belang. Banyak peralatan camping yang boleh digunakan. Rakan-rakan boleh hadir di sini, okey. Nanti jangan lupa like dan subscribe, okey. To be brought into this place, you wanna love me, well then baby I have a taste, all the highs and the lows, no you'll never be the same, I don't really wanna hurt you but